Boleh jalan sampai hujung ke? Hujung jalan kat tu. Putus. Putus? Nak pergi tangkap ikan ke? Agak? Jalan. Oh, sampai situ je? Ha? Sampai situ je ke boleh jalan? Ya, kalau awak berani awak terus je. Kalau awak mampu jalan dah dulu tu. Kak nak tangkap ikan ke, Kak? Ya. Kat mana? Dari mana? KL. Dekat ujung sana, dekat kepala sana tu? Ya. Boleh lalu ke? Kau boleh lalu. Dia tahu. Ada di bawah bis kan? Haa. Buat apa tu ni? Ha? Buat apa tu? Ada tengok-tengok ni tempat jugalah. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh tak? Tak berani lah. Ha? Berani tak? Kalau berani boleh, tak berani kena mai. Boleh pegang ni
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bestnya duduk sini. Assalamualaikum. Alah. Saja rehat-rehat. Duduk mana? Saya dari situ jalan, pusing situ tadi. Saya jadi tengok ni tadi. Memang baru naik atas ke apa? Oh, bawa barang. Tok atas bot tu, bawah bot tu. Oh. Nak pergi mancing juga bot. Pisau soto. Tu bawah. Tok atas bot tu. Nak pergi. Tadi saya pergi sambil sebelah sana tengok. Saya kata, tapi dah sampai yang ke ujung tu saya dah tak boleh. Saya dah yang sini saya boleh lagi. Yang sana tu saya dah tak boleh. Saya patah balik. Dulu dekat kat buluh tu. Dia takutlah dia tak ada pegang. Dia boleh juga pegang tali lah. Sebab tadi ada seorang akak tu dia kata mancing kat ujung sana. Dia kata kalau berani marilah dia kata. Siapa ada tu. Tu cikgu tu yang tadi dia koi sibuk. Lepas tu dia kata dia ambil cai kopi duduk. Kata kami makcik tak mampu tolong lah. Dekat tu boleh tolong tapi dah nak tak masak jauh. Cikgu dari mana? Ya. Cikgu dari mana? Cikgu sekolah ni. Oh, biasa datang mah. Boleh majak ni. Oh, ada sini. Breakfast is for HH. KKO. Pasta goreng. Sedap ke? Ya. Belum lagi. Pasta dia okey? Pasta goreng. Boleh lah. Babikan. Akak yang jual minyak gamak tu kat mana? Oh, situ. Okey, iyalah.